Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjuk solution untuk kertas 2 2019. Okey, nombor 1, garis lurus 3 tambah x sama dengan 3y, menyilang lengkung 1 tambah 2x kuasa 2 sama dengan y kuasa 2 tambah 3xy pada 2 titik. Cari koordinat bagi 2 titik tersebut. Okey, sekarang kita nak cari titik persilangan. So, kalau cari titik persilangan, kita mesti pakai persamaan serentak. Okey, so kita akan buat persamaan serentak kat sini. Okey, saya akan sini saya jadikan x sama dengan 3y tolak 3. Okey, ini ganti dalam ini. So, saya dapat 1 tambah 2 x ialah 3y tolak 3 kuasa 2 sama dengan y kuasa 2 tambah 3 kali x ialah 3y tolak 3 kalikan dengan y satu dekat depan. Okey. So, kita kembang sajalah. 1 tambah 2. Okey, ini kena kembang 2 kali, maknanya 2 kali bracket. Maknanya kita buat 3y tolak 3 kali 3y tolak 3. Okey. Sama dengan y kuasa 2 tambah, ini kita akan kali jadi 9, y kuasa 2 tolak 9y. Alright, ini kembangkan 1 tambah 2 kali. Alright, ini jadi 9, y kuasa 2, ini jadi tolak 9y, ini tolak 9y, ini tambah 9. Sama dengan 10, y kuasa 2 tolak 9y. Alright, ini kali dengan 2 pula. 1 tambah 18, y kuasa 2. Okay, ni tolak 9, tolak 9 jadi negatif 18. Negatif 18 kalikan dengan 2, kita dapat negatif 36y. Tambah 18, ini buat belah sini, tolak 10y kuasa 2 tambah 9y sama dengan 0. So, kita dapat berapa ni? So, 8. Y kuasa 2. Y ada negatif 36. Tambahkan dengan 9. Kita dapat negatif 27Y. Okey. Tambah 19 sama dengan 0. Okey. So, kita factorizekan lah. So, factorize. Kita akan dapat y tolak 1 8y tolak 19. Okey. Alright, so kita dapat y sama dengan 1 atau 19/8. So ini baru y. And then kita masukkan dalam sini lah untuk cari nilai x. So kita dapat x sama dengan 3 kali 1 tolak 3. So, dapat berapa? So, 3 kali 1 tolak 3 dapat 0. Lagi 1 ialah x sama dengan 3 kali 19/8 tolak 3. So, kita dapat berapa? So, 3 kali 19/8 tolak 3. So, dapat 33/8. So, kita punya titik persilangan tu dia dapat koordinat, kita akan dapat 01 atau 33/8, 19/8. Okey, so ada dua answer kat sini. Okey, next question. Number 2. Encik Yusof bercadang untuk membuat landscape di tepi rumahnya yang berbentuk trapezium. Dia membahagikan landscape-nya kepada bentuk segi empat tepat dan segi tiga bersudut tegak. Okey, ada segi empat tepat. Dan juga right angle triangle. Okey. Kawasan segi empat tepat akan ditanam dengan rumput. So, ini rumput. Kawasan segitiga tegak akan bina kolam. So, ini kolam.
Panjang segi empat tepat ialah 2x dan lebarnya ialah y. Panjang tapak segi tiga bersudut tegak adalah separuh daripada panjang segi empat tepat. Panjang tapak segi empat bersudut tegak adalah separuh daripada panjang segi empat. Okey, so ini dah separuh daripada ini. So ini ialah x lah. Perimeter landscape tersebut ialah 24 meter. So perimeter ini pun 2x. So dia kata perimeter ialah 24. So kita buat perimeter punya equation. So 2x tambah y tambah 2x tambah x tambah 5 samakan dengan 24. So ini ialah perimeter. So saya settlekan ke sini. 5x tambah y tolak 19. Okey. And then dia kata luas ialah 30 meter kuasa 2. Cari lebar. Okay, so kita dia kata luas. Luas ialah 2xy untuk ini. Tambahkan dengan. So ini segi 3 ialah setengah kali tapak. Kali tinggi ialah y. Dia kata luas ialah 30. Okay, so saya kena settlekan kat sini. So ini ialah 2xy tambah xy per 2 sama dengan 30. Saya tak mahu ada per 2. So semua saya darabkan dengan 2. So saya akan dapat 4xy tambah xy sama dengan 60. So 5xy sama dengan 60. So xy sama dengan 12. Okay. So from here kita boleh dapat y sama dengan 19 tolak 5x. So ini ganti dalam sini. So x kali 19 tolak 5x sama dengan 12. Okay. So 19x tolak 5x kuasa 2 sama dengan 12. General form saya pindah sebelah sana. 5x kuasa 2 tolak 19x tambah 12 sama dengan 0. So saya factorize dia lah. So x sama dengan 4 per 5 ataupun x sama dengan 3. Okay. Dia nak apa? Dia nak lebar. Lebar ialah y. So y. Cari y lah. So y sama dengan 19 tolak 5 kali 4 per 5. So kita dapat 15. Ataupun 19 tolak 5 kali 3. So kita dapat 4. Okay. Alright, kita proceed. Next question. Nombor 3 itu dah masuk dalam modern maths. So saya terus ke nombor 4. Fungsi f dan g ditakrifkan sebagai fx sama dengan 6 per 1 tolak x. X tak boleh sama dengan 1 sebab 1 tolak 1 sama dengan 0. Bawah tak boleh kosong eh. And then gx sama dengan kx tambah 10. Cari f inverse. So f inverse inilah. Like y. Y sama dengan 6 per 1 tolak x. So, saya pindah tempat. 1 tolak x sama dengan 6 per y. So, x saya pindah sini. Ini saya pindah sana. Eh. Jadi, x sama dengan 1 tolak 6 per y. So, kita punya f inverse ialah 1 tolak 6 per x. X tak boleh sama dengan 0. Ataupun kamu nak samakan denominator pun boleh. Jadi, x tolak 6 per x pun boleh. Okay. Next, cari nilai k jika f inverse g negatif 2 sama dengan negatif setengah. Dia kata f inverse g negatif 2 sama dengan negatif setengah. Okay. So, kita cari f inverse g negatif 2. G, masukkan negatif 2 dalam ni eh. G negatif 2 akan jadi negatif 2k
tambah 10, masukkan negatif 2 dalam sini. Okey. Kemudian negatif setengah. So ini ialah F inverse. F inverse di dalamnya ialah ini. F inverse di dalamnya ialah ini. So kita masukkan dalam sini, masukkan dalam sini. Okey, so jadi negatif 2K tambah 10 tolak 6 bahagi negatif 2K tambah 10 sama dengan negatif 1/2. So saya silang sahaja. Jadi negatif 4K tambah 20 tolak 12 sama dengan 2K tolak 10. Alright. So K saya pindah sini, 10 pindah sini. Jadi 4 tambah 2 ialah 6K. So 20 tolak 12 tambah 10. So jadi 18. So K sama dengan 3. Ataupun kamu nak cari F inverse G dulu pun boleh. Kamu cari dulu F inverse G. And then kamu masukkan negatif 2 kemudiannya. And then sama dengan negatif setengah. Itu pun boleh. Okay, cari dulu F inverse G. And then baru masukkan negatif 2. Okay, and then selesaikan pun boleh. Find G. So, kita nak cari G kuasa 2X. Okay, so maknanya ini adalah G, GX. Okay. So, masukkan G ke dalam G. So, G ialah kita dah dapat dah 3K tambah 10. Ini ialah 3K tambah 10 eh. Okay, masukkan 3K tambah 10. Eh, sorry. 3X tambah 10. Sorry. G 3X tambah 10. Okay, masukkan 3X tambah 10 ke dalam X. So, kita dah dapat 3 kali 3X tambah 10 tambah 10. So, dapat 9X tambah 30 tambah 10. So, kita akan dapat 9X tambah 40. Okay, settle. Okay, next. Number 5. Diberi bahawa Fx sama dengan negatif 2x kuasa 2 tambah 6x tolak 1. Ungkapkan fx. Okey, ini dalam bentuk penyempurnaan kuasa 2 eh. So, penyempurnaan kuasa 2, make sure ini mesti 1. So, sekarang ini negatif 2. So, kita kena buat keluar negatif 2. Bila buat keluar negatif 2, maksud semua ni bahagi negatif 2. So, jadi x kuasa 2. 6 bahagi negatif 2, kita dapat negatif 3x. Ini bahagi negatif 2, kita dapat 1/2. Okey. So, next step ialah tambah B per 2 kuasa 2. Tambah B. B ialah negatif 3. Jangan lupa negatif ni. Negatif 3 per 2 kuasa 2. Dah tambah kena tolak benda yang sama. Okay. And then, next step. Ini masukkan dalam bracket. So, jadi X tolak 3 per 2. Tengok ni. Kerja tolak. Kalau kamu tak buat tolak, kamu buat tambah kat sini. Jadi, sini salah lah. So, make sure. Benda negatif sini mesti negatif kat sini. So, ni kena buat apa? Tu kena kira lah. Jadi, 9/4. Negatif 9/4. Tambah 1/2. So, tu ialah negatif 7/4. So, jangan lupa negatif 2 ni kena darab balik. So, jadi negatif 2. X tolak 3/2. Kuasa 2 ni jadi tambah 7/2. Okay. Tentukan titik pusingan bagi fx. Titik pusingan maknanya dia punya titik minimum ataupun maksimum lah. Kat sini dia masam sebab negatif kat sini. So dia masam maknanya titik maksimum. Titik maksimum kat mana? Dekat x sama dengan 3/2. Okay? 3/2. Ini ialah nilai maksimum dia. Nilai maksimum ialah 7/2. So titik pusingan sama dengan 3/2, 7/2. Lakar. Okey, kita nak lakarkan graf. So, ini graf masam. So, saya cari dia punya root. Saya pakai kalkulator saja. So, root dia dekat 0.1771 dan juga 2.82. 82. 3 ni saya agak-agak lah. Nanti boleh saya sketch.
So make sure kamu pakai pembaris ya. Saya tak ada pembaris kat sini, so saya tak pakai pembaris, tapi kamu mesti kena pakai pembaris eh. Okey. Okey, dia punya maximum point kat sini. Maximum point dia ialah 3/2, 7/2 sini. Okey. So ini ialah graf fx. Sini x. Okey, and then kita dapatkan dia punya y intercept. Y intercept maknanya x kosong, dia dekat negatif 1. Dia dekat negatif 1. Okay, around here, negatif 1. Okay, kat sini kamu boleh pakai pembaris eh. Ini kamu ukurlah 1 cm, ataupun kamu boleh pakai kita garis-garis kamu kan. Satu garis, maknanya 1 unit. Okay, so kamu kena sama besar kat sini. Ini kamu boleh pakai pembaris 1 unit, 1 cm ke. Okay, make sure sama besar. So 3/2 is 1 kosong. Sorry, dia dah 1.5. So saya agak-agak lah kat sini. 1. Okay, orang dia. Ini ialah nilai ni. Okay, ini ialah dos lagi 1 eh. 2.8. 2.823. Ini ialah 0.1771. Okay, so saya sketch dia lah. Ini dia punya y-intercept. Ini x-intercept dia. Okay, settle. Cari juga nilai P dengan keadaan negatif 2x kuasa 2 tambah 6x tolak 1 sama dengan P mempunyai dua punca yang berbeza. Okay, negatif 2x kuasa 2 tambah 6x tolak 1 tolak P equals to 0. Dia kata dua punca yang berbeza, maknanya B kuasa 2 tolak 5AC greater than 0. So B 6 kuasa 2 tolak 4 A C greater than 0. So 36 negatif 8 negatif 8 P. Okay, so ini saya nak positif eh. Saya pergi dah sebelah sana. So 28 greater than 8 P. So P less than 7/2. Okay. Next question. Number 6. Darjah 6 menunjukkan sebuah layang-layang diletakkan di atas atas kertas. Bucu layang-layang tersebut dilabel. Diberi koordinat C. Okay. So, kita ada koordinat C. Koordinat C ialah 3, 4. Cari koordinat A. Okay, ini ialah layang-layang. So dia, kalau kamu nampak ini, dia lalu sini, maknanya ini adalah titik tengah eh, antara A dengan C. Sebab layang-layang dia simetri. Okay, so dia punya titik asalan ni, kosong-kosong ni lah dia punya titik tengah antara A dengan C. Okay, A dengan C. So kita boleh dapatkan titik A lah dengan menggunakan titik tengah. Okay, so katalah X ni ialah X, A ni ialah XY. So 3 tambah X bahagi 2 sama dengan kosong. Okay, so X sama dengan negatif 3. Cari Y pula. Y ialah 4 tambah Y per 2 sama dengan kosong. So Y sama dengan negatif 4. Maka titik A ialah negatif 3, negatif 4. Okay, persamaan garis lurus BD. Okay, BD dengan AC dia berserenjang. Okay, dia ialah berserenjang. Kita boleh dapatkan gradient AC. Okay, gradient AC ialah 4 tolak 0 bahagi 3 tolak 0.
So dapat 4/3. So gradient BD ialah M1, M2 equals negative 1. Okay, M1, M2 equals negative 1. So gradient BD ialah negative 3/4. So kita ada gradient. Okay, dia lalu kosong-kosong. Alright. So kat sini kita boleh nampak Y intercept dia ialah kosong. Maka equation dia ialah Y sama dengan negative 3/4 X tambah kosong. So tak perlu tulis lah. So ini ialah equation dia. Titik P bergerak dengan keadaan PC sama dengan 5. Cari persamaan lokus P. Okay. So PC sama dengan 5. PC sama dengan 5. P ni titik yang bergerak, so dia ialah XY. So ini ialah jarak PC. Maka X tolak 3 kuasa 2 tambah Y tolak 4 kuasa 2. Okay, guna formula jarak So kita kembang je lah. X kuasa 2 tolak 6X tambah 9 tambah Y kuasa 2 tolak 8Y tambah 16. Sama dengan pindah punca kuasa jadi 25 kat sini. So saya settlekan je lah. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 tolak 6X tolak 8Y. So 9 tambah 16 tolak 25. Kosong. Okay, so sama dengan kosong. Okay, settle. Okay, 7 tak belajar lagi. 8 tak belajar lagi. Okay. So, saya terus nombor 9. Pada 9 menunjukkan bucu-bucu sebuah segi empat tepat. Okay. Okey. Cari persamaan yang menghubungkan P dengan Q menggunakan kecerunan UV. UV. Hubungkan. Okey, kat sini kita boleh tengok kita ada gradient TU kan. So gradient TU ialah 7/5/6/0. So kita boleh dapat 2/6 = 1/3. Okey, bila kita ada kecerunan ini, kita mencari kecerunan ini sebab dia ialah segi empat tepat, so dia ialah berserenjang. Maka kecerunan UV ialah negatif 3. Okey, so kita boleh gunakan kecerunan ni lah, cari relationship dia. So 7/Q bahagi 6/P sama dengan negatif 3. So pindah sebelah sana, jadi 7/Q sama dengan 3P tolak 18. Alright, so dia nak apa? Dia nak cari persamaan yang menghubungkan P dengan Q. So 3P sama dengan, ni saya pindah sebelah sana, jadi 25 tolak Q. So P sama dengan 25 tolak Q per 3. Okay, settle. Tunjukkan bahawa luas segitiga TUV. Okey, so dia suruh tunjukkan luas segitiga TUV. So kita pakai koordinat dia macam biasalah. Tapi okey. So luas sama dengan 1/2 0 5 6 7 PQ 0 5. Sama dengan 1/2. So ini ialah 6Q tambah 5P tolak 30 tambah 7P kosong. Okey, so 1/2 jadi 6Q P 5P tolak 7 jadi tolak 2P tolak 30. Okey. So jadi apa ni? Okey, kalau kita tengok kat sini, sebab saya buat dia
clockwise. Dia akan bagi macam mana? Okey, tak apa. Kamu tengok jawapan yang dia bagi tu, dia cakap P tolak 3Q tambah 15. Okey, ini bukti dia. Tapi kalau kat sini, kamu nampak tak saya punya P ni negatif. So, dia akan dapat negatif P instead of P. Kenapa? Sebab dia modulus. Bila modulus, dia akan jadi plus minus. Okey? Dia akan jadi plus minus. So, kat sini saya boleh ubah unit dia. Bila saya buang modulus, saya boleh ubah unit dia jadi setengah negatif 6Q tambah 2P tambah 30. Okey, bila saya buang modulus dia, saya boleh pakai unit yang ini ataupun saya boleh pakai unit di sebaliknya sebab dia ialah plus minus. Okey? Alright, so saya settlekan, saya dapat P tolak 3Q tambah 15. Alright. Okey? Plus minus tu sebenarnya dia depends on sama ada dia clockwise ataupun anti-clockwise. Kalau kamu saya ambil ini. Saya dapat jawapan macam ni. Tapi kalau kamu ambil ini, kamu akan terus dapat ini. Okey, dia bergantung pada clockwise dengan anti-clockwise sebenarnya. Okey. Alright, next. Seterusnya, hitungan koordinat titik V. Dia beri luas segi 4 tepat ialah 40 unit. Okey. So, cari titik V. Dia kata luas segi 4 tepat ialah 40. So, maknanya luas segi 3 ialah 20. So, kita ada ini tadi dan kita ada ini. Kita boleh buat persamaan serentak. Okay? So, from here, kita akan dapat P sama dengan 3Q tambah 5. Pindah 3Q tambah 5. So, sama dengan ini. So, 25 tolak Q per 3 sama dengan 3Q tambah 5. So, 25 tolak Q sama dengan 9Q tambah 15. So, 10Q sama dengan 10. So, Q sama dengan 1. Okay, Q 1. So, dah dapat Q, cari P. So, P sama dengan 3 kali 1 tambah 5. So, kita dapat 8. Kita dapat 8. Maka koordinat V ialah 8, 1. Okey, gambar tu tak logik ya sebab dia dekat bawah ni. Patut nilai Y dia negatif. Tapi nilai Y dia positif. Maka gambar tu salah sebenarnya. Carikan persamaan garis lurus TW. TW dalam bentuk pintasan. Okey, kita nak garis lurus ini, persamaan ini. Kita dah ada gradient dia. Gradient daripada UV. Okey, so ini 8.1. So, kita boleh cari gradient. Saya buat sebelah sini boleh tak? Nampak eh? Saya buat sebelah sini. So, gradient TW ialah 7 tolak 1 per 6 tolak 8. So, jadi 6 per negatif 2. So, dapat negatif 3. Okay, so gradient ni, tadi dah ada kat sini. Gradient negatif 3. So, Y sama dengan negatif 3X. Ini pintasan Y. Tambah 5. Okey, so nak buat dalam bentuk pintasan, kita mesti kena ada pintasan X. Nak cari pintasan X, Y sama dengan 0. So, 0 sama dengan negatif 3X tambah 5. So, 3X sama dengan 5. So, X sama dengan 5 per 3. So, dalam bentuk pintasan, bentuk pintasan ialah X per A tambah Y per B sama dengan 1. So, ini ialah kita punya pintasan. Ini pintasan. So, maknanya kita X bahagi 5 per 3 tambah Y per 5. So, ini tak cantik lah macam ni kan. So, 3 ni kita boleh atas. So, jadi 3X per 5 tambah Y per 5 sama dengan 1. Settle. Okay. Okay, next question. 11. Selesaikan
2 kuasa 2x kali 5 kuasa 2x sama dengan 10x tolak 6. Okey, power sama, kita boleh darabkan nombor. So, jadi 10 kuasa 2x sama dengan 10x tolak 6. 10, 10, so kita boleh comparison. So, 2x sama dengan x tolak 6. So, x sama dengan negatif 6. Okey. Diberi log 10x sama dengan A. Log 10y sama dengan b. Bentukkan dalam bentuk. Alright. So, log 10. 100x per y kuasa 2 kuasa setengah. Okey, punca kuasa ialah kuasa setengah. Okey, setengah ni saya buat pergi depan. Setengah. Okey, saya buat bracket besar. Ini saya kena pecahkan. Log 10, 100 tambah log 10x tolak log y kuasa 2. Okey, so setengah ini jadi 10. Sorry. 10 kuasa 2. So, ini ialah 2. Log 10, log 100 ialah 2. Tambah ini ialah A tolak 2 boleh bagi depan. So 2 log 10y ialah B. So, darab balik dengan setengah. So, kita dapat 1 tambah A per 2 tolak B. Okey, selesaikan. 2 log 9x sama dengan log 3, 4. Tukar base. 2 log 3x bahagi log 3, 9. Log 3, 9 ialah 2. Okey, log 3, 9. 9 ialah 3 kuasa 2. 2 pergi depan. Okey, itu jadi 2. Ini boleh potong. Comparison. So, x sama dengan 4. Okey, next. Soalan 12. Diagram 12 menunjukkan carta bar perbelanjaan mingguan item JKLMN. Okey. So, cari nilai x, y, z. Okay, senang saja. Untuk x, 2.5 over x kali 100 sama dengan 120. So, x sama dengan x ialah 2. Next, y. Y ialah 5.2 bahagi 4 kali 100. So, y ialah 130. And then Z. Z per 2.4 kali 100 sama dengan 110. So Z ialah 2.64. Kirakan indeks perubahan. Okey, indeks perubahan maknanya price index kalikan dengan weightage. Kat sini weightage kita ialah carta palang. Okey. So indeks perubahan kita 120 kalikan dengan 24 tambah 125 kalikan dengan 10 tambah y 130 kalikan dengan 36 tambah 150 kalikan dengan 50 tambah 110 kalikan dengan 30 bahagi total weightage. Total weightage ialah 24 tambah 10 tambah 36 tambah 50 tambah 30. So 150. Okey, so kita kira betul. Okey, so kita dapat 130.73. Okey, next. Jumlah perbelanjaan mingguan pada 2001 ialah 800. Kira jumlah perbelanjaan mingguan yang sepadan tahun 2004. So, 2001 ini base. 2004 ini indeks perubahan untuk semua barang.
So dia kata perbelanjaan 2001 ialah 800. So kita nak perbelanjaan sini. So X sama dengan 130.73 kali 800 bahagi 100. So kita dapat, itulah 1045.84. Perbelanjaan barang-barang tersebut telah meningkat 25% dari 2004 ke 2007. Cari indeks perubahan 2007 berasaskan 2001. So ada 3 tahun kat sini, 2001, 2004, 2007. Dia kata meningkat 25% dari tahun 2004 ke 2007. So ini ialah base meningkat 25%, makanya 125. Tadi kat sini kita ada sini base, sini ialah 130.73. So kita nak 2007 berasaskan 2001. So kita nak sinilah. Okey, indeks perubahan 2007 berasaskan 2001. So ambil petak ini. Okey. So indeks perubahan 2007 berasaskan 2001 ialah 125 kali 130.73 bahagi 100. So dapat 163.41. Okay. Alright, last question. Berita 13 menunjukkan sebuah segitiga. Okey, kata AB, BC, AC dengan keadaan AD, DB. AD, DB ialah 1 di sebelah 2. BE ialah 8 cm. And then dia kata diberi AB, AB. AB ialah 12. 12 maka ini ialah 4 cm. Ini ialah 8 cm lah kan? AC 7. A ke C ialah 7. Kamu tengok ini 8-8, maka ini segitiga sama kaki kat situ. Panjang EC. Panjang EC. EC ini. Alright. So kita nak cari, kita ada angle sini, kita ada panjang sini, ada panjang sini. So kita boleh pakai cosine rule. So BC kuasa 2 sama dengan 12 kuasa 2 tambah 7 kuasa 2 tolak 2 kali 12 kali 7 kos 110. So BC sama dengan 15.83. Maka EC ialah 15.83 tolak 8. So dapat 7.823. Alright, ini saya ni saya ambil 3 tempat puluhan lah, supaya saya boleh bagi force ni figure kat sini. Okay, next. Sudut ACB. ACB. Okey, kita lihat sudut sini. Okey, saya boleh pakai apa ni? Alright, saya pakai cosine rule juga. So, saya akan ambil side sini. Saya letak sebelah kiri. 12 kuasa 2 sama dengan 7 kuasa 2 tambah BC ialah 15.83 kuasa 2 tolak 2 kali 7 kali 15.823 kos sudut C, ACB. Okey, so kita akan dapat sudut ACB sama dengan 45.46.
Ataupun kamu akan dapat ralat sikit 45.44 ke atau 45.45 ke. Okey, boleh terima sebab mungkin akan ralat kat sini eh. Ataupun kamu boleh pakai sign rule pun boleh eh. Sign rule pun boleh sebab kamu ada ini, kamu ada ini, ini, ini pun boleh. Okey, mungkin kat sini akan ralat sikit, tak ada masalah. Diberi AF sama dengan FC. Okey, ni sama. Kirakan luas DEF. DEF. Okey. Kita alright, kita ada ni 3.5, 3.5, kita dah ada isi 7.823. Okey, kita ada angle sini, ada angle sini, kita bercari angle sini. So angle sini ialah 180 tolak 110 tolak. So ini ialah 24.54, mungkin ralat berdasarkan ini eh. So nak dapatkan segitiga ini, segitiga besar tolak ni, tolak ni, tolak ni. So setengah kali yang besar ialah 12 kalikan dengan 7 sin 110 tolak ini setengah kali 8 kali 8 sin 24.54 tolak ini setengah kali 3.5 kali 7.823 sin 45.46 tolak setengah ini kecil kali 4 kali 3.5 kali sin 110. Okey. Kira dulu. Okey, so kita dapat 9.841. Ni jawapan saya lah. Mungkin jawapan kamu akan ralat ya. Nah, ni semua depends on kamu punya sudut kat sini. Okey, mungkin kamu dapat 9 point. Kalau ikut skema, 9.831. Okey, so kamu kira balik lah. Okey, depends on kamu punya angle kat sini. Ralat sikit eh. Asalkan kamu buat yang besar, tolak ini, tolak ini, tolak ini. Okey, jalan kira tu kena betul. Seterusnya, cari panjang jarak serenjang D ke EF. EF. D. D ke EF. So, ini jarak serenjang. Maknanya, tinggi. Tinggi, eh. So, kita kena cari EF dululah. Sebab EF ni tapak. So, nak cari EF. Kita di sini, so EF kuasa 2 sama dengan 3.5 kuasa 2 tambah 7.82. Sekejap eh, so kena ni betul tak? Sekejap eh, kira balik. So, ini 826. Okey, patut jumpa saya lari. So, ini 7.826. Okey. So, mana-mana yang lain tu kamu kira balik lah eh. So, ini 7.826 kuasa 2. Tolak 2 kali 3.5 kali 7.826 cos angle sini ialah saya kira balik je 7 kos 2
akan 26. So ni 45.44 sini. Okey, cos 45.44. So ini dapat EF ialah 5.921. So inilah tapak. Untuk pakai tinggi, kita akan pakai dia punya luas lagi, setengah kali tapak kali tinggi. So setengah kali tapak 5.921 kali tinggi yang kita nak cari, jarak terdekat ni sama dengan luas dia tadi. Luas dia tadi ialah, ni saya kira balik 45.44 7.86. So, setengah. Okay, so 9.830. So nilai T ialah 3.320. Okay, so mungkin kamu dapat randa 3.321 ke, tak kisahlah. Okay, asalkan jalan kerja ni semua dah betul. Okay, kamu check balik nilai-nilai ni. Okay, make sure bagi jawapan semua dalam four significant figures. Okay, so saya stop sini saja. Nanti kita bincang soalan yang lain. Sila buat pembetulan ya. Okay, thanks.